Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ah, ha, terima kasih kerana spend masa korang untuk uh, episod. Uh, yang paling best ini <laughs> iaitu dalam Rakan Muda present Bob Culture. Uh, buat yang tengah tengok, mungkin tengok di live Facebook ataupun di live YouTube, saya memegang secawan uh, kopi hari ini. Bukan sebab saya nak menyanyi lagu Yuna Terukir di Bintang, tidak. Tetapi hari ini kita nak borak-borak uh, tentang coffee culture. Rata-rata uh, orang hari ini sukalah minum kopi. Ada yang suka minum secara asli. Ah uh, tak suka campur-campur susu, apa uh, ke apa. Tak suka. Suka kopi yang betul-betul kopi. Ada suka juga Spanish latte lah macam-macam. Uh, hari ini kita bawakan salah satu pengusaha dan juga saya rasa mereka ni sangat-sangat style dan juga sangat kenalah dengan tema kita hari ini. Itu Coffee Culture Kita ada Fazlan daripada Kopi Nomad yeah. <laughs> Okay, <laughs> first of all Terima kasih kerana belanja kopi hari <tongan> ini Tambah lagi, tambah lagi Tambah <tongan> lagi Okay, uh, Fazlan sehat dah? Eh? Sehat, Alhamdulillah yeah. Alright, uh, hari ini kita nak borak tentang uh, Coffee Culture hmm. So, basically mungkin orang yang baru tengok Baru dengar sekarang ni Mungkin uh, terpinga-pinga Kopi Nomad What's that? Mungkin boleh berikan pengenalan sikit nampak lah Nampak no tak famous <laughs> Tak ada Eh Kopi Nomad famous Banyak-banyak turun kat event <laughs> kan ha. Okay ha. Uh, ni kita cakap terima kasih lah pada okay. Bob Sudi okay. jemput Kopi Nomad yang tak berapa orang kenal ni InsyaAllah <laughs> eh, eh, kenal ha. uh, Nomad ni Untuk pengenalan lah Nomad ni kita start uh, Dengan niaga tepi jalan dulu mm -hmm. Okay kita lalu lah fasa tu. Dia okay. sebenarnya step negatif berjalan tu sebab uh, time tu PKP lah lepas PKP. Okay. Uh -huh. Saya saya ada bisnes juga dalam bidang production. Okay. Masa PKP, production memang memang jahanam lah. <laughs> okay. Memang tutup lah kan. Uh -huh. Jadi uh, tak, tak tak ada source income yang uh, yang masuk. Jadi kita decide untuk turun ke street jual kopi. Okay. Uh, buka payung lah. Buka payung. Time tu buat cold brew tu. Mesin tak ada lagi. Uh kita -huh. start tu lebih kurang 6 bulan ke setahun. Kemudian barulah event boleh dia di diadakan di baru kita start join event event. Mm -hmm. Kita join banyaklah event kalau dalam dalam Malaysia punya coffee scene ni, mm -hmm. pesto kopi ke apa-apa lah tempatan fest punya dan sebagainya. Mm -hmm. uh, apa je berkaitan dengan related, related dengan kopi punya event kita masuk. Okey. So situ lah kita naik sikit-sikit-sikit dan mm -hmm. kita pula Nomad ni dia awal-awal dia kita ada empat orang sampai sekarang lah. Mm -hmm. Uh, kalau dia stiker kita, Nomad Kopi X Puding. Hmm. So, kita ada dua entiti. Satu kita jual kopi, hmm. satu kita jual dessert. Puding caramel okay. tu. Hmm. Datang dekat customer, dia suruh combine kan kopi dengan puding tu. Dia jadikan topping dalam kopi tu. Oh. Uh, itu semua customer punya request lah. Dan Alhamdulillah sampai sekarang, kita dah ada dua kedai lah. Wow. Lah. okey. Hmm. Uh, satu kronologi yang baik sekali. Itu nah, paling cepat lah tu. Paling cepat lah tu. <laughs> eh, uh, waktu PKP buka... Hmm tapi tepi jalan. Hmm. Kau payah. Waktu tu PKP. Macam mana tu? PKP penjaja boleh? Oh. Ha. Faham, faham. So tapi, makanan boleh. Niaga ha, makan. Oh, ha. tapi ni ada delivery lah Delivery ah. Ha. Delivery ada. Lepas tu bila dah ada apa? Dah boleh merentas daerah tu. Uh -huh. Jadi customer dah boleh datang sebagainya. Okay uh -huh. Ha. Oh, okey, okey. Um uh, nak tanya juga, hmm. tadi cakap ada background dalam uh, production. Lepas, okay. tu PKP, hmm. um, how. How. <laughs> Lepas tu PKP. Um how? Oh. Lepas tu the trigger point untuk mm. dalam banyak-banyak business mm. why copy? Copy, eh? mm hmm why kopi kenapa kopi eh sebab uh, salah satunya memang kita minatlah mm -hmm. bukan minat apa dia dia macam mana? kita nak berniaga ni mm -hmm. saya memang minat lah. Okay. kita nak berniaga ni kita nak jual benda yang kita suka oh. satu benda yang kita suka minum satu lagi benda yang kita suka cerita kopi okay. eh, ini sendiri memang dia banyak cerita dia jadi kita pilih untuk kita turun uh, dekat street mm -hmm. uh, bila mana ada customer kita pun macam-macam cerita kita collect sebenarnya mm -hmm. dalam setahun mm -hmm. tu mm -hmm. cerita rumah tangga lah. oh yeah. cerita yeah, yeah, yeah. hati hancur dan lah, sebagainya mm -hmm. macam macam lah maksudnya yeah, yeah. apa galau dan sebagainya mm -hmm. ada cerita yang happy-happy juga so kita suka untuk bercerita kita suka untuk kongsi At uh, the same time, kita santai-santai kita, uh, dengan kopi kita. Ah. Jadi, kita nak buat tu benda yang kita suka lah sebenarnya. Baik ha. baik. Kalau Siti tiba, tiba nak suruh saya jual mutabak, <laughs> uh, uh, petak sikit lah saya kan. <laughs> petak <laughs> macam mutabak? <laughs> petak macam <jual> mutabak <laughs> sikit lah okay. kan. Baik, nah, baik. Nak mula baik. Lah macam tu. Alright. Uh, okay, sikit. Uh, awak punya kopi favourite? Kopi hmm. uh. favourite saya? Uh -uh. Uh, saya suka black lah. Black. Sebenarnya long black long, lah. Long black. Uh, dulu mula-mula saya start tu memang hmm. kopi biasa lah, kopi-kopi, kopi kampung dan lah, sebagainya kan. Bagi travel-travel dan sebagainya. Mm -hmm. Kemudian bila satu masa tu saya dapat tahu bahawa a uh, bean tu sendiri dia boleh lahirkan banyak dia ada dia ada karakter-karakter rasa berbeza, ah. taste note-note note berbeza. Ah. Ada orang kata ada bean yang rasa uh, boleh rasa fruity, dapat rasa buah-buahan angka. <laughs> <pun. laughs> Apa? Ha. Ha, apple What? Cherry Macam so apa benda kan Mungkin rasa Barulah kita belajar sikit sikit Maksudnya daripada Black eh uh, apa kopi tu uh -huh. long black ke tak salah americano ke apa ke kita dapat mencari taste note taste note dia oh. daripada espresso tu sebenarnya juga kita dapat cari taste note taste note maksudnya sekarang ni uh -huh. uh, kalau kita dah campur susu dah letak sirap semuanya lebih kurang sama jelah rasa dia buat senang faham uh -huh. tapi black coffee tu yang yang kita suka untuk minum saya suka untuk minum supaya kita boleh cari rasa rasa taste note yang berbeza oh. tu dia bukan datang daripada yang deflavored kan bukan, bukan dia datang kan. asli ni daripada nah, biji kopi dia tu dia terpengaruh tempat mana ditanam Oh. Uh, macam Bob membesar di dalam Bob Culture, Bob ada satu pegangan okay. uh, yang, yang mengikut cara Bob. Saya dibesarkan dengan cara yang berbeza dan uh -huh. saya ada pegangan cara. Jadi sama juga biji kopi. Hmm. Dekat mana dia ditanam tu, di kawasan yang macam mana, di kawasan keliling itu ada pokok-pokok apa juga turut mempengaruhi cita rasa dia. Oh! Uh, deep lah. Deep uh, lah. So, Asal lah. takut berat sikit. <laughs> <tu, laughs> lah. Asal malas Tau lah. tahu <laughs> lah. Masa, uish. Oh, ah, okay, okay. Sebab saya secara peribadi, saya kalau cerita pasal kopi, saya tahu dia ada flavor. Tapi tak tahulah ada banyak. Saya tahu dia macam ada rasa masam sikit, hmm. pahit sikit. Itu je saya tahu. Terlimit pengetahuan saya di situ. Hmm. Tapi hari ini saya boleh dapat tahu dia lagi besar ada macam-macam flavor lagi ya eh. berdasarkan tempat dia tumbuh lah kan. Eh. Hmm. Wow, okey. Menarik. Ah ha, itu yang shock kita borak tentang kopi dan juga culture termasuk juga falsafah. <laughs> Alright, kejap lagi kita akan terus borakkan lagi dengan Fazlan daripada Kopi Nomad terus kekal untuk Rakan Muda Present. Ini dia Bob Culture. Lebih real. Lebih fresh. Dengan segmen baharu. Next up. Buka cerita. Pop culture. Masukan corner. bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di Rakita 107.9. Alright, kembali bersama dengan saya Bob di sini untuk Rakan Muda Present Bob culture oh, kita ada datang, datang, datang. <laughs> kita ada masalah daripada kopi nomad di sini okey uh, nak tanya sikitlah berkenaan hmm. tentang alalang awak dah ada dalam uh, scene kopi ni uh, nak tanya uh, permulaan di Malaysia ataupun bila awak rasa in, industri ataupun coffee culture di Malaysia ni macam macam hari ni dia begitu. Mm. Senang cerita macam sangat-sangat happening kan. Mm. Ada orang sampai hari-hari dia akan bawa kopi pergi tempat kerja, jalan-jalan. Mm. Kira okay, dah jadi macam culture lah dalam mm. hidup dia. Okey. Mm. Sejak bila buat tanya mm -hmm. uh, Saya rasa industri start uh, makin rancak kita boleh kata dalam 4 tahun lepas. 4 tahun mula lepas. bercambah mula ke hari lah sebelum tu ada mm -hmm. tapi mungkin market hanyalah di uh, kita kata boleh dikatakan boleh dipelopori oleh uh, big brand okay. semata okay. mm -hmm. uh, jadi kebanyakannya <coughs> uh, sebelum ni macam anak-anak uh, muda mm -hmm. banyak bekerja dengan big brand. Okey. Okey bila mana PKP berla berlaku, kebanyakan anak muda ni balik ke kampung dia orang. Ah, -ha -ha. for example. Okey. Kemudian daripada situlah dia orang pun mungkin itulah skill dia orang ada, kemahiran dia orang ada, knowledge dia orang ada. Jadi dia orang cubalah berniaga mungkin macam saya juga mm -hmm. tepi mm jalan dan sebagainya. Buat street coffee dan sebagainya. Jadi industri tu makin rancak. Mm. Satu yang kedua bila mana social media juga memainkan lah, dan kita banyak tengok uh, social media uh, di di social media ni konten-konten berkaitan dengan kopi ni dan sebagainya uh, macam macam lah, kafe-kafe dan sebagainya mm -hmm. jadi benda tu juga jadi macam uh, semalam pun ada kawan saya call mm -hmm. dia kata Azlan macam mana nak buka kedai kopi yang apa-apa oh. bajetlah ya? dia berkata, oh. maksudnya masih ada orang baru yang berminat nak buka kedai kopi dalam walaupun dah bercambah dah kopi yang ada ha? so gitu jadi market dia besar mm -hmm. market dia besar Uh, di Malaysia, walaupun kita kata uh, apa, eh, banyak dah kedai kopi di sini kan, itu ini itu ini tapi market dia masih sangat besar. Kalau kita pergi ke luar negara, kalau kita pergi ke negara, negara jiran sekalipun, mm -hmm. selang 300 ke 500 meter ada kedai kopi. Oh. Dia lagi, lagi rancak lah, mm -hmm. lagi, lagi rapat dia punya ni. So, ya yeah, industri tu start growing, saya rasa boleh kita katakan lepas PKP tu mm -hmm. juga membawa ke hari ni lah. Okay. Mm. Uh, setuju tak nak tanya, uh, which is sekarang kan ada isu-isu boycott dan so on. Mm Adakah itu uh, memberi advantage kepada lokal-lokal kopi uh, hmm. untuk terus meningkat bangun disebabkan dah big-big brand ni banyak agak kena boycott sebenarnya. Betul-betul. Kau tanya saya lah. Aha. Sebenarnya sebenarnya kalau nak bercakap semua ni benda uh, semua semua perkara-perkara ni hmm. ada lagi uh, beberapa orang lain yang lebih layak hmm. kan sebab dia orang lamalah contoh macam dalam dalam industri kopi kita ada di Malaysia kita ada satu tim kita namakan sebagai sekolah kopi. Okay. Sekolah kopi ni dia memang berderade-derade yang dah lama okay. memang dah buat menu-menu kopi ni dah 60 menu nak <laughs> kopi saja 60 menu dia orang dia buat. Ah ha, jentulah oh. kan, memang terer-terer kan. Hmm. Jadi orang lebih tahu dah pasal industri saya hmm. tapi kalau pada pada saya orang yang memang baru hmm. ada dalam industri ini juga dan memang naik ataupun memang berada pada zaman daripada konflik pasca PKP hingga ke hmm. hari ini boikot yang uh, dijalankan tu memang bagi impak hmm. sebenarnya saya, saya suka cakap macam ni hmm. Dia merupakan satu peluang untuk usahawan kopi. Mm -hmm. Tapi dia juga boleh jadi satu perkara yang uh, kalau usahawan kopi ni ambil ringan, mm -hmm. sebab orang nak support kau. Mm -hmm. Bila orang nak support kalau kau tak jaga daripada segi uh, servis, okay. kualiti, nanti orang akan macamlah malas aku mm -hmm. support kan, baik aku pergi balik ah mm -hmm. macam tu. Orang ha. boleh beralih balik pa. kepada option-option big brand yang lain. Mm -hmm. ha, gitu. Jadi saya suka kalau benda ni saya cakap, untuk cakap Kalau macam di Nomad pun memang ada segi sale meningkat okay. Alhamdulillah uh -huh. di Nomad Tapi uh, dalam masa yang sama kita cuba juga uh, Kita fokuskan jaga servis kita jaga PR kita dengan hmm. uh, klien tu kena banyak belajar dengan Bob tu oh, cara bercakap tu kan <laughs> jangan macam <laughs> saya <laughs> okey uh, kalau Bob buka kedai kopi ah ya, ya kita sukalah untuk supply kan oh, mak okay. kita tahu dia boleh jualnya je kan astagfirullahalazim <laughs> <laughs> jangan macam tu okey sebab uh, so culture tu ada kat situ oh, okey uh, okey baik oh itu uh, which is happy dengar daripada hmm. side bila kopi nomad kata isu uh, boycott hmm. memberi benefit saya rasa Baguslah sebab ia ia beri benefit pada local product. Tapi saya setuju kualiti perlu dijaga hmm. dan juga servis itulah tak naklah macam alah-alah je. Yeah, kan. kita pergi muka masa. Oh ya yeah, ya yeah. betul betul. Okey, um kita beralih sikit nak tanya pasal uh, Fazlan. Hmm. Bila awak start belajar buat kopi? Ha hmm. uh, tak guna mesin dan sebagainya hmm. nak brew lagi. Hmm. Boleh buat. Ni apa yang daun tu, So bunga semua boleh tak? Sikit-sikit saja. Oh, boleh lah tapi ah. suara bunga saya ni tak sama dengan pattern, -pattern yang ada. Ah, dia memang ah ah, ah, ah ah dia tak leh <laughs> dah. Baik. Tak tak boleh menghakimi art tu dengan satu neraca ah, kan? yeah, Betul. betul. <laughs> saya start belajar uh, dia start dengan bila mana saya shooting, mm -hmm. kita travel banyak tempat. Kita explore lah kafe-kafe, kedai-kedai kopi. Saya suka bukan hanya kafe lah, street pun saya pergi. Warung-warung mm -hmm. pergi. Ada satu kedai kopi yang saya pergi dekat uh, Vietnam tu kedai kopi tu diusahakan hanyalah untuk meraih dana untuk WWF. Oh, <coughs> setiap uh, donation hmm. atau setiap pembelian kopi dan juga makanan itu, so memang hmm. dia akan bagi 100%. Oh, uh, 100% hmm. tau, dia bukan sikit-sikit. Dia just simple kopi je, ada 3/4 jenis menu dengan roti bakar. Hmm. So saya rasa macam mana tu menarik gila hmm. kan? Maksudnya uh, kita jual benda kita bisneskan ataupun kita bagi orang minum benda yang kita suka, pada hmm. senang kita boleh buat benda tu charity. Hmm. So daripada minat-minat minat benda tu kita belajarlah buat sikit-sikit. Okey jadi kalau kata kalau tanya bila start mula-mula ataupun serius belajar tu mula pas PKP lah. Oh. PKP. Maksud masa PKP tu kat rumah. Mm -hmm. uh, tengok dulu dan kita turun dekat tepi jalan pun kita tak bawa espresso machine lagi okay. tak ada lagi tu kita pakai cold brew punya method. So time to time kita develop lah belajar. Mm. Ada banyak cikgu-cikgu yang terer-terer dalam Malaysia ni. Alhamdulillah. Mm. Maksudnya awak pergi beguru juga Pergi begurulah. lah. tak <laughs> nak <kena> marah ni. <laughs> baik baik hmm. nak tanya juga, alalang dah belajar tu kan. Hmm. Saya nak tanya macam mana? Uh, sesuatu menu kopi itu dihasilkan like macam oh aku uh, uh, Spanish latte uh, hmm. apa lagi uh, caramel macchiato and hmm, so hmm, on hmm, tu hmm. dia macam mana dia dihasilkan uh, yang pertama kalau macam bagi newcomers kan uh -huh. uh, macam macam kawan saya semalam kau dia kata nak buat kedai kopi tu uh -huh. memang dah adalah menu range menu yang hmm. banyak dekat dekat dalam market. Mm. Sama ada awak nak maintain menu yang sama ataupun awak nak improvise beberapa mm. menu baru. So macam kita ada menu yang kita kekalkan macam classic menu lah apa hazelnut latte, mm. vanilla latte, uh, apa caramel uh, macchiato tu mm. semua memang dah ada dalam uh, syllabusnya. Oh, okay. Memang templatenya jadi cuma kita tinggal uh, macam mana kita nak bagi dia lagi sedap macam caramel macchiato kita. Mm -hmm kita buat homemade caramel drizzle. Oh. So daripada gula kita cairkan sendiri, kita letak butter, tak semua ada perasa sikit-sikit semua bagi sedap sikit. Mm -hmm. So dia bila kita minum caramel macchiato yang dekat Nomad, dia tidak hanya rasa manis semata. Mm -hmm. Dia rasa burnness of caramel oh, taste okay. tu. Okay. Ha gitu. Sama juga dengan beberapa menu lain yang kita mm. R&D sendirilah. Okay. Ha mabuk sikitlah bila R&D minum-minum wow. -minum. Oh, yeah. ha, saya sebenarnya dulu kecil, bila oh, yeah. R&D tu jadi besar sikit. <laughs> <laughs> Maknanya saya tahu R&D banyak. Banyak-banyak R&D <laughs> saya. Mahu, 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 mahu. Uh. Alright, alright. Tapi okay, steady. Uh, steady. Alhamdulillah. Okay, alright. Uh, itu dia serba sikit. Uh, bukan serba sikit. sebenarnya banyak lagi kita nak borak selepas ini. Terus kekal untuk rakam represent Bob Culture. Lebih real. Lebih fresh. dengan segmen Baharu Next up buka cerita pop culture Malaysia Corner bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di kita 107.9. Raga Muda Present, Bob Culture di sini. Saya Bob dan juga Fazlan Kopi Nomad uh, di dalam Bob Culture. Dan kita tengah borak-borak mengenai uh, Coffee culture. Ah, ha, Tadi kita dah borak macam-macam dah. Flavor lah, apa lah, menu. Jadi kita nak tanya juga kepada uh, Fazlan. Selaku uh, dikatakan new commerce. Walaupun new commerce tapi korang kena pergi kedainya. Uh, kopi Nomad di Puncak Alam. Ah, eh? ha, Kena pergi. Di situ korang boleh nilai sendiri new commerce dia tu macam mana. <laughs> okay. Uh, mungkin ada orang di luar sana mungkin terfikir. Hmm, aku nak buka kedai kopi lah. Hmm. Berapa range... Budget... Oh. Uh, macam mana... Mungkin boleh... Share kan sikit... <coughs> Bila... Itu memang selalu orang tanya... Mm -hmm. Sebenarnya buka kopi lah... Mana-mana bersama lah... Mm. Nak buka bisnes dengan. Tapi... Saya selalu cakap sini... Kalau kawan-kawan nak buka... Uh, yang mula-mula sekali... Saya rasa kena ada... Kalau jawapan klisye ni... Ilmu lah... Okay... <laughs> of course... Knowledge... Knowledge kan... Mm. Yang kedua... Uh, saya rasa... Uh, kita kena ada juga... Sebenarnya kita kena sedar diri... Mm. Kita nak buka tu... Sebesar mana yang kita nak buka dan sebesar mana bajet kita. Ukur baju lah. Mm -hmm. kan? Macam Nomad, uh, time tu kan kita start kan tepi jalan. Mm. Uh, kita start rembo Kita pernah je kena saman semua, pernah-pernah. Oh, nah. <laughs> kan Rainbow that's kan. ada proses. Ada proses lah kan. Lah. Okey, kita tahu kena minta uh. permintaan dan sebagainya kan. Uh, masa Nomad nak buka, kita cuma ada saya kata, saya okay, tak nak lebih bajet yang banyak-banyak. Saya maksimum nak mula dengan RM500. Wah, uh, RM500 eh? Uh so RM500 ni boleh beli apa je kan mm. so apa yang kita buat kebetulan dengan RM500 tu kebetulan memang saya dah ada apa uh, macam kemah untuk camping kan oh, okay, okay. macam tent lah sikit uh -huh. so kita pakai yang tu yang pakai apa yang ada lah tepi jalan kan lepas tu oh saya beli barang-barang sikit dan sebab saya tak menggunakan mesin jadi mm. saya tak perlukan kos yang besar untuk untuk beli mesin mm. uh, teknik yang kita pakai cold brew okay. cold brew ni teknik dia kita rendam uh, apa kopi yang kita dah grind tu mm -hmm. untuk tempoh masa tertentu for example macam kita kita buat 12 jam mm -hmm. esok tu kita harvestkan dia kita ambil dia punya pati dia mm -hmm. barulah kita campur dengan minuman kita lah barulah okay. kita buatlah menu kita tu so 500 ringgit tu complete dah pada saya mm -hmm. saya boleh beli bin, 2 kilo yang pertama saya boleh mm -hmm. beli sirap satu botol satu botol satu botol mm -hmm. dah, dah boleh jual dah, dah, dah boleh dah boleh oh. lah untuk start oh. dan kita guna bila kita untung kita simpan mm. kita jual lagi Tiga bulan baru kita upgrade sikit. Hmm. Kemah pun dah roboh tentu kena. <laughs> oh betul. Oh, yeah? Kita <laughs> Proses. Proses. Bila hari-hari buka. Uh -huh. Kita jadi malas tau. Uh. Biasa lah, kan. Uh, itu saya lah. Buat tak lah. Okay. Biasa okay. untuk saya lah. Okay. Lama okay. je. So ada masa yang kita. Uh, malas lah nak bawa balik kemah ni. Tinggal lah sini. Oh, okay. Esok tu ribut lah. Terbang. Haa. Oh. <laughs> uh. Uh, rosak lah. Uh -huh. Jadi kena beli lagi. Duit kumpul sikit dan beli lagi kemah yang lebih stabil dan sebagainya. Tapi kalau tanya saya untuk pemula, semurah ataupun sernah RM500 pun dah boleh. Oh, okay. Tapi kalau kata kita ada bajet, mm. nak bagi nampak proper, nak beli mesin, mm -hmm. eh, kita boleh letak dalam RM3000 ke RM5000 at least. Mm -hmm. Banyak mesin-mesin uh, yang uh, tidak terlalu gah brandnya mm -hmm. tapi memang boleh uh, cater industri punya demand pun boleh kita beli. Oh, hmm. okay. Kalau nak buka kafe lagi lah. Itu lain lah. Itu ribu, 100 ribu. Boleh iya, jadi kan. Iya, Tapi saya suka untuk dengar 500 ringgit guys. Sebenarnya dah boleh buka hmm. satu uh, kata apa? coffee business. Hmm. Uh, tetapi uh, hashtag ukur baju badan hmm. sendiri. Hmm. Itu betul, dulu betul, yang paling betul. penting. Dan juga penting knowledge. <laughs> ah, rasa macam nak buka kedai kopi lah. <laughs> <laughs> okay. Eh, nak tanya juga. Um, dalam coffee culture ni. Mm -hmm. Saya nampak uh, antara peniaga-peniaga kopi ni. Uh, untuk yang lokal lah. Yang ni. Uh, sebab ke ada event Ada macam-macam Nampak dia orang sangat-sangat community eh, hmm. Antara peniaga-peniaga kopi ni So nak tanya Adakah ia culture dalam uh, Kopi punya business is uh, Kalau kau jual kopi Aku jual kopi hmm. Kalau dalam rule uh, Traditional business is Kau is my persaingan Betul hmm, tapi dalam kopi punya ni tak berapa nampak benda tu. Itu yang saya suka dalam oh. industri kopi di Malaysia. Lah. Uh, saya ucapkan terima kasih juga pada sini-sini yang memang dalam industri mm -hmm. dia orang menunjukkan contoh yang baik lah. Dia tidak membawa satu apa uh, message persaingan tu, mm -hmm. tapi lebih kepada how, macam mana kita boleh sharing. Uh, saya pernah join satu event nama dia pesta kopi lah mm -hmm. sekali beberapa kali. Pesta kopi ini memang famous lah kalau mm -hmm. dalam industri kopi di Malaysia. okey dia menggabungkan 40 ke 60 vendor kopi. Bayangkan kalau Nomad kat sini, sebelah pun kopi. Sebelah <laughs> ni pun kopi. Depan kopi. Semua kopi lah, basically. Oh, semua okay. kopi kan. Big brand, small brand, new brand, semua ada kat situ. Hmm. So, apa yang berlaku? Dan, dan kita bayangkan eh, mm -hmm. bila mana kita buat event, join event. Crowd yang datang, paling-paling dia boleh berbelanja mungkin 3 cawan kopi. Mm -hmm. Kan, maksimum lah. Okay. Takkan nak eh, minum sampai 10 cawan. <laughs> <Yeah>. Mustahil. <laughs> yeah. Jadi, macam mana kita nak tackle customer tu uh, supaya dia beli dekat kita. Itulah yang menjadi saya punya uh, kita punya apa nama uh, saya terapkan kepada tim saya begitu. Mm -hmm. What to offer? Apa yang kita nak offer kepada customer? Okay, dia lalu depan booth member kita sebelah mm -hmm. ni. Dia lalu depan booth kita, dia lalu depan uh, booth mm -hmm. member kita. Macam ni dia nak berhenti kat booth kita. Mm -hmm. kita, tak, tak bersain, kita tak nak bersaing, kita tak nak bersaing sampai dia terluka hati dia. Ha, uh -huh, betul. Kasi, aya, aya. Ni, aya. Kan dia rasa, <laughs> eh, ayah, lah <laughs> ayah, <laughs> ni ayah. kan. kena, kan kau, kena kan lah ni. Kau asyik sarut, kau asyik buka lah customer kan. Ha. Tak juga. Okay. Jadi, ada kadang saya tengok hari pertama tu kita tengok kan ataupun malam masa set up tu kita tengok sebelah kita ni kalau kata dia ada jenis menu yang saya tak ada mm. even kalau customer tu datang nak cari saya, saya, saya suggestkan dia. Oh. Kita tak kisah pun. Okay. Dan dia pun ada attitude yang sama, ada mentality yang sama. Sebab pada dia, tak semua benda kita boleh kata pun. Memanglah kita nak cari duit tu sebab mm. dah bayar duit tapak dan sebagainya. Tapi, persaingan secara sehat dalam komuniti ni menyebabkan komuniti ataupun apa nama, scene coffee, culture coffee di Malaysia lebih berkembang. Oh. Dan ramai orang... Uh, yang tanya dengan kita nak buka kedai kopi ni sebab dia suka dengan uh, ke brotherhood and yeah tu ya betul uh, so, betul betul saya okay. suka ayat tu to <laughs> brotherhood uh, <laughs> okay. dan uh, dan uh, toleransi ni ke akraban ini uh -huh. bukan hanya dekat Malaysia sampailah bercambah keluar kita pergi ke negara jiran-jiran pun boleh oh. nomad pernah dijemput untuk join fest di di Indonesia wow sebenarnya dia orang punya Indonesia Coffee Week ha uh -huh. uh, pergi lah tak pergi <laughs> lah. Asal tak pergi? Ha, ah, time tu memang ada clash oh. beberapa program oh, okay, juga. Ha, ah, dan kalau join tu, dia macam tua. Nak okay. kena, kena kena commit tu ada enam lokasi lah. Oh, Surabaya oh, lah apa semua. Okay, okay. Saya Dia kata, <coughs> kalau saya pergi tu nanti, oh. Oh, rumah tak ada orang jaga oh, kan. Okay. So, faham. saya, kita tak, pergi lah. Tapi ah. mungkin kalau orang ada buat, uh, next uh, yang mungkin solo punya uh, event, mungkin kita boleh turun lah. Next time kalau dapat macam tu lagi Fazlan, Roger saya. Saya berbesar hati untuk jadi ambassador di luar oh, negara. Oh okey. di luar negara eh? Di ah, luar negara lah. ah. ah. Saya, saya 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 boleh bawa kopi. Hmm. Saya boleh ...bancu-bancu kopi tu. Hmm. Pernah ada pengalaman di kedai makan <laughs> kan. Sama ke? <tu>? Boleh. <laughs> boleh. Boleh. Boleh je. Saya tu pakai stokey. Oh boleh, ya. boleh, boleh. Boleh semua eh. Yeah. Okey okey. Okey, nampak Fazlan dia pandai menjaga hati <laughs> sebenarnya. Okey. Alright guys, kejap lagi kita akan borakkan lagi untuk uh, coffee culture dalam Rakan Muda Presents Bob Kalja. <laughs> Lebih real. Lebih fresh. Dengan segmen baharu. Next up. buka cerita Pop culture. my sukan corner bersama tetamu menarik setiap minggu hanya di RAKITA 107.9 belanja sikit lah Sip daripada uh, saya untuk Kopi Nomad uh, Reviewnya adalah Saya minum latte Sangat rich rasa dia dengan uh, kopi dan juga susu yang sangat Dia rich dan juga balance hmm. ah, Bagus eh. Bagus <laughs> Okay, bertemu kembali untuk Rakam Dua Presents Bob Culture di sini bersama saya dan juga ada Fazlan daripada Kopi Nomad Okay Uh, Tadi awak cakap awak suka meminumi, meminum, meminumkan long black. Hmm, ha? Hmm, hmm, okay. Yeah, saya adalah orang yang boleh baca orang melalui kopi. Oh, filosofi. Filosofi. Ah, oh, uh, maknanya awak suka minum long black. Hmm. Ha? Maknanya awak adalah seorang lelaki yang tegas. Oh, <laughs> <okay>. <laughs> betul lah. Okay, ah, uh, Saya rasa, saya tahu awak bila minum long black seorang lelaki yang tegas. Okay. Tetapi uh, boleh dibincang lah oh, Boleh bincang, boleh bincang. Okay. Boleh bincang lah. Tapi ada ketegasan. Faham-faham faham, boleh. Ah, uh, So kalau nak uh, nak seorang lelaki yang sweet hmm. kan orang yang sweet hmm. kena cair orang yang suka minum mocha. Oh betul? Betul, betul. betul ah sebab kopi tu dia sifatnya tu ada rasa yang sangat kuat. Hmm. Jadi dia letak coklat dalam hmm. tu. So menjadikan laki tu sebenarnya dia membawa perwatakan yang sangat manis, sweet. Oh. Oh. Saya sure. that's dan that's saya sure. adalah orang yang minum mocha. Hmm. <laughs> patut okay. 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 lagi detail dia punya cerita ok ok nak tanya kepada uh, Fazlan mm. uh, berkenaan tentang uh, berapa lama dah menormat tadi normat ni masuk tahun ketiga ketiga eh keempat lah sorry keempat eh uh, apa cabaran utama dalam bisnes kopi cabaran utama mm -mm. bisnes kopi hmm hmm uh, kita alhamdulillah hmm. Lah. kita alhamdulillah lah pernah dicuba oleh <laughs> <laughs> macam-macam diduga lah diduga oleh macam-macam okay, ha, angle okay. juga -hmm. -mm. Uh, financial pun pernah mm -hmm. Uh, financial ni maksudnya masa kita berniaga dekat street mm -hmm. ada musim tu kan hujan oh. jadi street ni dia uh, Yelah. dia mencabar sikit lah kan yeah, yeah. tambah pula kita pakai cold brew cold brew ni dia tak uh, kalau kita nak guna lagi untuk 2 3 hari ke depan dia tak tak lah. Mm -hmm. Kalau kita simpan betul-betul sejuk boleh tapi mm. kalau kita bawa ke street susah. Okey. So cabaran tu pernah dari segi apa nama cuaca dan juga financial, mm. daripada segi kru pun kru. susah. Mm -hmm. Kru kita susah bukan susah apa, kita nak cari team yang se mission dengan kita. Mm -hmm. Macam kita dekat nomad, kita mm suka untuk develop staff tu. Okay. Kita cakap dekat dia, saya cakap dekat team saya saya kata kalau awak hari ni barista, mm -hmm. lagi lima tahun saya tak nak awak jadi barista dekat kedai saya. Oh. Saya nak awak own satu nomad. Itu mission oh. mission kita. Wow. Supaya bila dia orang datang kerja, dia orang tidak dia orang datang kerja tu untuk training ground untuk dia orang. Okey. Untuk dia orang berhadapan dengan real business nanti. Mm -hmm. So dia orang tahu macam mana kita nak deal dengan customer, dia orang tahu macam mana kita nak uruskan mm -hmm. stok dan sebagainya. Uh, jadi lima tahun lagi saya nak awak aim kan awak kena ada satu kedai kopi. Oh. So either awak nak letak nomad ke tak nak letak nomad terpulang lah uh -huh. kan dan kalau awak bagus mungkin nomad bagi dana kat awak nomad, nomad sediakan bahan kat awak berminat tak? Baik. Oh, saya, <laughs> saya dengar macam berminat. lah. Okey, oh, ini baik <laughs> ni sama kat luar sana, kalau dengar ni baik <laughs> ni. Okey okey okey. So uh, yang penting kita tak naklah dia hanya buka uh, kalau kalau kita bagi dengan, dengan cara yang mudah mm -hmm. nanti dia orang tak appreciate. Betul. Kan? misalnya kata-kata uh, kita ada satu tempat yang baru kita nak buka kita minta dia jaga kan nanti tak tak appreciate. Kita pernah buat pun oh, okay. dan kita pernah gagal pun. Okay. Saya pernah buka dekat negeri lain mm -hmm. selain daripada Selangor uh, dan dia tak menjadi lah bila mana kita harapkan uh, satu staff untuk jaga, dia tak jadi. Dia tak ada rasa ownership tu. Okay. So, nak develop team tu antara kesukaran. Mm -hmm. uh, kedua. Yang ketiga mungkin cabaran lain lagi. Uh, ada juga dalam industri. Okay. Sikit-sikit. Lah, ya. Industri ni dia, dia rasa uh, uh, aku punya coffee knowledge is a better than oh. your coffee knowledge. Okay. Sedikit ada Tak hmm. semua orang hmm. Macam saya kata tadi Komuniti ni sangat akrab hmm. Tapi kadang-kadang off call lah Benda tu penting juga hmm. Untuk wujudkan persaingan Uh, ke arah yang lebih sihat. kata kalau kita berdepan dengan orang yang... Sebab ada yang datang ke Nomad, dia nak test oh. ilmu kebaristaran kita. Oh, okey. <laughs> okay. uh, tapi kita hadapi dengan, uh, kita offer dia friendship. Mm -hmm. uh, uh, if you datang nak judge kita, tak payahlah. Kita kawan-kawan. Macam -kawan. okay. like, yeah, tu kan. Yeah, yeah. So, I serve apa yang I rasa. Mm. I suka minum dan sebagainya. Tapi of course, kita tidak melanggar lah apa-apa peraturan pembikinan kopi. Mm -hmm. Supaya tak nampak apa tempang kat situ kan. Hmm. Jadi cabaran-cabaran itulah -cabaran sebenarnya kita nak faham the culture, nak faham the the apa nama community itself itu mm -hmm. yang mencabar. Faham. Tapi alhamdulillah juga saya syukur bila mana saya juga bila diteruskan keraplah travel ni, kita dapat tengok orang luar punya market ni macam mana, budaya luar punya market ni macam mana. Macam saya pergi hari tu ke Bali. Mm -hmm sejumpa satu kopi punya industri ni dia masih goreng bean kopi tu menggunakan kuali oh, okay. saya buat lah benda tu tapi tapi tak ada lah <laughs> jadi <laughs> ada yang hitam, ada yang tak hitam, <laughs> hitam lah Colour tak sekata lah hmm. tapi uh, this makcik buat uh, colournya sekata maksudnya kalau dia nak, dia nak target dia nak buat medium roasting hmm. dapat medium roast punya oh. punya result pakai kuali. Pakai tak payah kan? nak sanggai macam oh. So maksudnya uh, dia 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 lebih kepada macam mana you faham the process kan And then, macam mana you apa macam uh, tahu nak gunakan apa yang mm -hmm. apa bahan yang ada dekat keliling you. Oh. Tak payah beria sangat okay. kan, tu. Tak Takdelah orang kata oh nak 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 apa nak apa roasting coffee kena pakai machine. Oh. Machine pula kena harga 10000 sampai ke 200000. Oh. Tak payahlah gitu. Faham, Itu faham. teori dia mm -hmm. tapi saya pernah nampak depan mata dia makcik ni goreng pakai kuali resultnya sama. Power lah makcik tu. Power. Ada Bali. Jom kita pergi. <laughs> InsyaAllah. Satu masa nanti kita Amin. pergi. InsyaAllah uh, insya kita akan pergi. Bila mana Kopi Nomad nanti dia dapat invitation uh, luar tu. Uh, lepas tu Fazlan tak boleh pergi. Uh, uh, saya pergi. Hantar. Oh. Okay. <laughs> okay. Uh, eh nak tanya jugalah. Saya dapat tahu. Uh, <coughs> antara biji-biji kopi yang. Uh, orang kata sedap. Uh, saya dengar daripada Senegal lah. Uh. Bagi pendapat. Uh, Senegal. Senegal. Daripada uh, Fazlan. Menurut Fazlan ko, biji kopi yang sedap menurut you sendiri. Menurut apa? saya sendirilah uh. Uh, kalau uh, saya lebih suka taste note yang ke arah uh, fruity. Fruity. Saya, saya kurang ke arah nasi, chocolatey. Ada uh -huh. uh, science sikitlah oh. lah ni kan? Uh -huh. okey So kalau tanya saya, um, Colombia saya suka. Okay. Uh, Indonesia pun ada tempat saya suka. Uh -huh. uh, Honduras pun ada. Okay. Banyaklah sebenarnya negara-negara uh -huh. dan setiap setiap negara ini juga ada karakter berbeza. sebenarnya tempat dia ditanam tu kebun dia ditanam hmm. tu menghasilkan result berbeza-beza. Mm uh, as long sebenarnya saya, suka, saya tak select lah sebenarnya hmm. uh, dari segi negara. Macam pada saya, as long rasa dia tu, dia, dia bin tu boleh offer saya ke arah fruity taste no, tu, saya suka Oh, okey, okay. Saya suka untuk cabar dia dah cari, cari apa rasa dekat bin ni. Hmm. Pahit tu ada betul, tapi selain itu apa rasa? Oh, ada rasa macam ada aroma dia, ada aroma strawberry kat situ dia bukannya buat-buat tau oh, betul-betul memang ada, ada dalam original kopi tu. Ha betul. Faham? Kan. Ada rasa cengkih sikit. Ha oh. oh, kadang-kadang betul. Ada. Betul. Kalau cengkih ni Indonesia lah. <laughs> Indonesia. Oh, <laughs> faham-faham. Uh. Uh, kat Malaysia kita ada ke kopi biji kopi kita sendiri? Ada? Ha. Huh? Kita pernah famous juga dulu, okay. kita tanam kopi tapi kita tak menghasilkan Arabica, okay. kita hasilkan Robusta dengan Liberica. Sampai okay. sekarang, Liberica masih ada kebun yang besar. Kalau kat saya, kat Johor ada. Uh -huh. Kemudian Sabah Sarawak pun ada kopi dia. Uh -huh. Kedah pun ada kopi okay. dengan Robusta. Uh -huh. Dulu kita pernah tapi sebenarnya sebelum tanaman getah uh -huh. dicambahkan dalam bentuk komersial, uh -huh. kopi antara yang ada, oh, yang famous. Uh -huh. Sebab tu kadang-kadang kalau kita pergi kampung-kampung belakang rumah makcik-makcik ni, nenek-nenek ni masih ada kopi. Ya, biju. di kamp, di Kedah tu saya pernah pergi dekat area mm -hmm. masih ada satu kawasan yang ditanam ya. Yeah. kebun kopinya tapi dia, dia menghasilkan robusta jelah dia hasilkan mm. arabica. Mm -hmm. Arabica ni kira grade paling okey lah mm -hmm. dalam dalam kopi punya ni kan. Yang stabil, rasa dia. Uh, so kita ada produce cuma tidaklah sehebat dan sebesar marketnya macam Indonesia oh, dan sebagainya. Oh, faham, faham. Uh, tadi uh, apa, uh, ada disebut Sik Baling kampung saya sebenarnya oh, ya kampung ah kampung saya oh, bila bapak saya ah. Aa, memang saya pernah membesar dengan tok saya tumbuk tumbuk pernah pernah tengoklah saya oh. pernah menumbuk jugalah kecil-kecil dulu -kecil. oh. jadi tu boleh sebut cak oh haa lah dulu teringat zaman kecil maknanya uh, betul lah tu di di, di Baling Sik itu antara uh, tempat menanam robusta eh sampai sekarang tu kalau nak pergi beritahu. tahu okey ah okey kita ada <laughs> ada juga sana. Ada. Oh kita oh. pernah ambil bin daripada dia. Oh, hmm. okey okey. Alright. Boleh nanti saya balik kampung kita rojak ah, saja okay. di sana. Ha, uh, makan makan durian <laughs> apa. <laughs> Alright guys. Uh, kejap lagi kita akan terus borak dengan uh, Fazlan daripada Kopi Nomad untuk kita borak tentang coffee culture dalam rakaman Muda Presents, Bob Culture. <laughs> Lebih real. Lebih fresh. Dengan segmen baharu. Next up. Buka cerita. Pop culture. Masukan corner. bersama tetamu menarik setiap minggu. Hanya di Rakita 107.9. Rakan Muda Present, Bob Kalca di sini dan saya Bob, of course beliau adalah Fazlan daripada Kopi Nomad. Buat pencinta-pencinta kopi, Uh, kita dah borak berkenaan tentang kopi sedap dan sebagainya ni, bisnes. Uh, so nak tanya juga, saya tengok Kopi Nomad ni kan, uh, saya nampak dia macam sebuah band. <laughs> oh band aje? <laughs> yeah. wow. uh, sebab kau sangat aktif di uh, media sosial, buat konten. Hmm. Kadang-kadang uh, konten -kadang korang tu, bukanlah nak cerita pasal kopi hmm. sangat, hmm. tapi a macam selalu anak, -anak muda buat konten. Hmm. Hmm. Nak tanya, the significant kau orang follow the trend and so on ada ke untuk pastikan kopi nomad berada dalam radar anak-anak muda hmm. ya itu betul lah ha. antaranya betul uh -huh. sebab uh, yang datang dekat kita awal, -awal lah, awal-awal tu yang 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 jadi die hard fan nomad ni cik. Oh, oh, yeah, cerita cakap macam band Lima orang je lima orang die hard lima orang je okay. saja-saja cakap kan oh. <laughs> jadi fan kita ni kebanyakan memang youth mm -hmm. sebab uh, anak muda tentu memang uh, the, the the slogan support local tu memang dia orang pegang betul mm. dan kita dapat rasa sebab tu macam saya kata bila kita tahu orang support kita dia jadi tak adil kalau kita nak offer something yang hanya cincai-cincai pada oh. orang tu pada apa ni dia yang semburono sebab tu kalau kita kita cuba kereta dan dekat nomad mm -hmm. kalau lah you you datang you cakap kata okey kita dah bagi menu yang you nak mm -hmm. ada benda yang tak kena you boleh cakap dengan kita oh, we might be kita offer something new mm -hmm. we might be kita return duit kita tak kisah Oh, eh betul oh. dan di event biasanya kita akan offer uh, siapa yang memang suka strong bold coffee dia nak extra espresso shot kita bagi for free oh eh kedai memang charge RM3 at mm -hmm. least ha yeah itu benar hmm. yang kita offer Okay, So kenapa kita banyak buat content dekat yang involve dengan apa social media yang look saja ke arah yang uh, anak muda ni uh -huh. sebab kita nak uh, nampak kita dalam team yang sama, kita dalam era yang sama, kita dalam golongan yang sama. Dalam masa sama tidaklah kita tidak menidakkan family-family ayah-ayah mak-mak yang datang nak yeah. minum kopi dan sebagainya ni kan. Sebab bila mana kita dah cuba prepare satu benda yang yang baik. Mhm. Mm Contohlah macam saya cakap dengan tim, kita kena jadi uh, kita kena ada sweet lah, sweet ni kita kena ada smile, mm -hmm. welcome and so on lah uh, the the formula. Uh, so benda tu kita nak offer, kita nak bagi be, walaupun adults yang datang, orang dewasa-dewasa yang yang sini-sini datang, dia rasa wah oh, anak muda ni bagus ah. Mm -hmm. Dia ada good business, dia ada uh, presentation dia bagus. Kita nak, nak nak ada nampak satu apa nama impression, Cerminan yang, impression. Mm -hmm. Wah. Wow. That's the word yeah, yeah, yeah. Tak dapat jumpa yeah. lah Very well, well. <laughs> <Okay. laughs> Nak ada impression yang bagus tadi tu mm. eh, Sebab Kadang-kadang uh, orang fikir Nak muda ni lah Sambil-sambil Ni, sambil -sambil mm. ni lah ni kan Cincai-cincai lah ni Buat kopi dan sebagainya Sekarang mm. nak duit je tak mm. the, the 8 ringgit yang you bagi kat kita Kita nak offer something A good cup of kopi dekat mm. you Macam tu lah A good, uh, a good, good cup, cup of coffee yeah, Dan cip. juga experience Betul InsyaAllah so. Baik-baik uh, Saya nak tanya tadi uh, Fazal dah cakap Ajak kita prefer hmm. budak baru datang and kita ajar dia hmm. and kita harap dalam masa lima tahun hmm. you will own the sendiri punya coffee hmm. shop. Hmm. Tak rasa rugi macam tu? Because hmm. you belajar di hmm. ikhlas hmm. and so on hmm. Hmm. tetapi bila budak datang kerja dengan you you like okay aku didik kau aku hmm. so, tak rasa rugi that's benda? Uh, pada saya kan uh, nak cakap macam malu apa. No. cakap lah. okay. Pada saya, business owner kena ada jiwa besar. Ah, ah oh, cah, cah Oh, masalah. Eh, ini betul. Masuk <laughs> <buat> podcast <laughs> buat macam <laughs> Ini betul. Betul jiwa yang besar. Jiwa besar. Sebab macam ni. Ha. Kalau kita tengok data. Mm -hmm. 2000, uh, 2023. Mm -hmm. Pasaran market kopi global mm -hmm. didagangkan dengan jumlah dia 2.09 trilion. Wush. Tiga so kali je, lipat tu. <laughs> you kena ada Aa. like ke berapa, berapa ribu bilion lah. Mm -hmm. Kita cakap bukan pasal bilion, pasal mm -hmm. trilion. Itu market global. Maksudnya market yang sangat besar. Um, kalau kita nak conquer, kita seorang pun tak boleh. Tak, Katalah okay. Malaysia hanya ambil 1% daripada that, that amount market. Mm. Kita tak boleh kata pun. Betul. Ha. Saya uh, rasakan macam ni. Saya fikir macam ni. Kalaulah orang rasa selesa untuk minum di Nomad... Mm -hmm kan baik kalau dia kalau saya ada tim yang boleh duplicate beberapa tempat jadi orang tak nampak negatif kepada kopi lokal ah kopi shop lokal tapi tak semestinya saya terlalu bagus hmm. tidaklah masih ada banyak ruang untuk kita repair dan hmm. sebagainya kadang-kadang saya pun baik mood juga kan kadang-kadang hmm. kan Biasa ha, ada ada ya. customer pun kadang-kadang bertahan juga <laughs> kan <ke>, eh. <laughs> <laughs> tapi Dem tak adalah <laughs> Memegang menganggap fasta customer ha. is always oh, right terpaksa faham oh, okay. <laughs> Uh, okay tapi uh, pada saya kalau soalan Bob tadi tak rasa rugi pada saya taklah ah. taklah sebab dia orang ada rezeki dia orang mm -hmm. biarlah kalau dan saya akan lagi happy kalau even coffee shop dia lagi sukses pada kita oh Ah, ha, saya boleh bagi minum free kat dia. <laughs> oh ah, ada udang ni ah, batu terus. Saya baik. kena cuci sikit okay, saya punya baik. Muhammad. Dia dia. Pergi kedai dia, eh. Hey, ah lupa ke? Ah lupa lah. ke? Dulu masa dulu tak ketang, tak getik, tengah punat ah, tu. <laughs> Biji kopi ah, pun tak, tak tahu. Biji kopi dengan saga pun keliru. Ah jangan buat leceh eh. <laughs> Okey, baik, baik. Uh, jadi kepada korang semua jangan lupa untuk uh, check up media sosial uh, Kopi Nomad uh, di Instagram, hmm. di TikTok. Hmm. Aman X dan sebagainya lah untuk tahu update-update terkini. Hmm. Dan uh, best follow dia orang sebab dia orang ni sangat aktif untuk join... Uh, uh, kita panggil apa tu? Uh, fest. Hmm. And, uh. Event. Dan percayalah cakap saya, try lah pergi ke Kopi Nomad punya... Sama ada di event ataupun kedai mereka, korang akan dapat pengalaman. Sebab apa? Saya dah pernah pergi sendiri. Hmm. Uh, dan rasai <laughs> dia punya experience tu. RM8 satu cup cawan uh, kopi tu, korang takkan rasa macam kecewa ke apa lah. Okey, kejap lagi kita akan ada satu session last dengan Fazlan untuk Kopi Nomad. Terus kekal untuk Bob Kaca. Lebih real. Lebih fresh. Dengan segmen baharu. Apa cerita? Pop Culture My Corner Bersama tetamu menarik setiap minggu Hanya di Rakita 107.9 Alright, kembali sekarang ini untuk Rakan Muda Presents Bob Culture di sini dan pejam celik pejam celik kita dah sampai penghujung lepak dengan Fazlan daripada Kopi Nomad. Uh, saya rasa uh, kita akan celik je. Tak pejam sebab apa kita ada kopi kat sini. Segar. Ah, segar. Okey. Uh, terima kasih uh, Fazlan sebab sudi uh, luangkan masa lepak-lepak cerita berkenaan tentang kopi culture di Malaysia, business dan sebagainya. So mungkin orang di luar sana bila dah dengar kita borak tadi hmm. rasa macam Eh, hazlan dengan bot ni. <laughs> dia orang ni tahu ke coffee culture semua uh -huh. ni? Aku nak tengok ah kopi nomad ni macam mana, ah ha, macam mana uh -huh. nak check out. Okey, uh. uh, siapa yang <laughs> nak check out kita. <laughs> bolehlah apa per pergi ke semua platform social media kita, uh -huh. uh, nomad coffee pudding Okey, boleh search uh, dekat situ. Kalau Instagram lah kita yang paling aktif Instagram dengan TikTok lah, TikTok kita baru-baru lagi. Ah uh -huh. uh, uh, Instagram banyaklah kita update desalah kalau ada event, kalau ada apa nama uh, promo dan sebagainya kita akan belas kat situ boleh tengok boleh bagi feedback boleh bagi komen juga DM lah jangan nak komen kat situ kan <laughs> <nak> blog kan <laughs> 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 tapi boleh, boleh apa <laughs> dia okay. dan kita juga uh, buat banyak perkara juga buat, tak hanya jual dekat kafe saja mm -hmm. event kita turun kalau ada siapa nak buat ke apa catering coffee mm -hmm. pun kita buat ee uh, kita ada experience lah uh, uruskan kat majlis, -majlis kopra majlis wedding dan sebagainya mm -hmm. nak kopi-kopi botol pun ada and uh, banyaklah kita buat juga jadi boleh je tengok dekat situ boleh DM kita dekat dekat social media dekat Instagram terutamanya dan insyaAllah kita akan share apa mm. yang korang nak dekat situ. Yes, itu dia. Alright, uh, last sebelum kita gerak ni uh, Fazlan mm -hmm. mungkin ada kata-kata yang nak disampaikan dekat orang di luar mm -hmm. sana uh, apa saja yang nak disampaikan. Okey. Okay, silakan. Uh, secara <laughs> wah, hmm. sekejap rasa. Ha? Ah, biasa. Borak yang tak best selalunya sekejap. Huh? sekejap. Oh, sekejap. Okey. Ha. uh, <laughs> uh pesananlah sikit kan. Uh -huh. eh? uh, kepada nak pesan pun macam ya yeah, yeah. tapi oh, tak oh, apa kepada okay. semua orang yang dekat luar sana mm -hmm. uh, yang uh, minum kopi mm. yang memang apa kopi drinker yang heavy ataupun yang social coffee drinker uh, boleh datang ke Nomad satu yang kedua boleh cuba semua uh, local coffee support lah di mana walaupun di mana dia orang berada sama ada di kafe di kafe dia orang ada cabaran dia orang sendiri nak maintain overhead dan sebagainya di street dia orang ada cabaran dia orang sendiri cuaca uh, authorities dan sebagainya semua ada cabaran kalau boleh support dan kalau ada yang tak sedap saya percaya kita cuba share ataupun bagi apa uh, komen penambahbaikan dengan cara yang baik insyaallah semua orang pun nak improve yang ke yang seterusnya saya rasa hidup kita ni ah mm -hmm. uh, mm -hmm. uh, dia sangat uh, tenang kalau kita jadi seperti kopi. Oh, kopi saya dia tak dia tak Kopi mm -hmm. dia sebenarnya sangat memberi kesenangan kepada semua orang. Mm -hmm. Walaupun ia diminum dengan keadaan black, mm -hmm. ada orang yang suka memberi kesenangan. Kalau orang tak suka black, dia boleh sesuaikan diri dengan susu. Mm -hmm kopi itu sendiri boleh. dia juga boleh disesuaikan diri dia dengan flavor-flavor yang lain dengan sirap dan sebagainya. Jadi kopi itu sendiri dia, dia adalah orang ataupun dia adalah entiti yang boleh blend dengan semua keadaan. Jadi macam kita dengan Kak Nomad kita cubalah untuk terapkan semua benda tu dekat staff kita. Mm -hmm. Whatever situation is, kalau kita berdepan dengan uh, sebarang masalah, kita jadi kopi yang boleh blend in dengan semua keadaan. Wow, itu dia penutup kata-kata yang <laughs> saya rasa saya tak perlu nak tambah baik. Saya rasa uh, saya nak ucapkan selamat berjaya kepada Kopi Nomad. Semoga terus istiqomah ada dalam perjalanan coffee culture Malaysia. Ah uh, insya-Allah satu masa nanti kita doakan, saya bila dah lama sikit ni aku tengok wow, Kopi Nomad dah ada logo besar kat oh, tepi highway oh, tu kan. Oh, I mean. Amin, amin, amin. lambang hijau tu <laughs> kan. Ini lambang Kopi Nomad okay, besar I mean. kan. Amin masa tu nanti saya cakap kan apa anak saya cucu <tuk> lulu tu pernah interview hmm. dia punya owner tu lah ni owner Panger. dia tu <tuk> lah tak tu. Jangan lupa diri <laughs> <dia>, kan. <laughs> Okey. Okey, itu dia. So, uh, terima kasih kepada kopi nomad sekali lagi dan uh, kepada korang semua, uh, jangan lupa tonton kembali uh, podcast bersama dengan kopi nomad ini di youtube rakita.my. Terima kasih juga kepada korang yang spend masa korang. Saya doakan semoga korang berada dalam keadaan yang baik-baik saja, mental mm. dan juga fizikal. Mm. Nah, assalamualaikum, jumpa lagi untuk episod akan datang di Rakan Muda Presents. Bob Kacha. Gotcha. Thank you. <laughs>